Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Bertemu lagi kita dalam rancangan Hura Hore. Tiadalah guru aja. Mana ada rancangan Hura Hore? Ya, itu Didi and Friends. Aneh nih tetap bawa nih anak buah cikgu selalu tengok nih Didi and Friends. Ya, kamu pun selalu tengok kan? Ya. Ya jadi ini sekarang masa geografi. Ya, video kali ini cikgu akan berkongsikan tentang tajuk geografi bab 8 yaitu apa nih? Pasal tajuknya nih. Hidupan tumbuhan semula jadi dan hidupan liar di dunia. Tumbuhan semula jadi, tumbuh-tumbuhan semula jadi dan hidupan liar di dunia. Yang hari sebelum ini kita belajar yang Malaysia kan, hidupan liar di Malaysia. Jadi ini kita pergi kepada dunia pula. Fokus kepada seluruh. Bukanlah kita mau cerita pasal semua tumbuhan dan hidupan yang ada di seluruh dunia nih. Yang mana yang utama saja. Mengikut kawasan. Jadi dalam bab 8 ini kita akan belajar 3 perkara saja, sedikit saja. Yang pertama itu taburan tumbuh-tumbuhan dan hidupan liar di kawasan gurun panas, monsun tropika, Donluru dan juga hutan konifer. 4 kawasan tuh. Dan yang kedua kita akan belajar tentang ciri-ciri tumbuhan semula jadi ini di kawasan gurun nih, kawasan monsun tropika, hutan konifer. Itu setiap kawasan itulah kita akan belajar contohnya dan juga ciri-cirinya. Dan yang ketiga yaitu kepentingan. Macam biasalah kepentingan kan. Kepentingan tumbuhan semula jadi dan juga kepentingan hidupan liar. Jadi sebelum kita mulakan pembelajaran, cikgu mau kamu fokus, sebaiknya ada nota, ada buku di hadapan kamu. Catatlah mana kamu rasa perlu. Sebab catat ni bukannya semata-mata untuk kita buat nota apa semuanya, tapi sebenarnya kita lebih ingat apa yang kita dengar, kita lihat dan apa yang kita tulis. Jadi kalau kita buat 3 perkara ni, maksudnya kita boleh ingat lebih lama benda tu. Faham? Itu lebih baik daripada sekadar duduk, dengar, melopong, tengok gini. Rugi je. Catat. Jadi kita pergi kepada 8.1 taburannya. Guys, jadi taburan tumbuh-tumbuhan semula jadi dan juga hidupan liar di dunia. Jadi di kawasan pertama itu kawasan gurun. Gurun ni biasalah kan, tahulah kan panas. Jadi contohnya kawasan gurun utama di dunia ni apa? Gurun Thar, gurun Arab. Kita tengok peta ni lah. Ada gurun Sahara, Mojave, Atacama. Jadi mari kita tengok di Google Map pula macam mana kalau di Google Map. Mari kita tengok satu persatu. Ada nih. Gurun di Tanda Besar Australia. Kita ada mana lagi? Gurun Thar. Gurun Thar mana? Area Pakistan. Rajasthan nih, tempat yang panas nih Rajasthan nih. India nih. And then Arab, seluruh kawasan Arab nih majoritinya adalah kawasan gurun. Bukan Arab Saudi ya, ada Oman, Yaman, Jordan, Mesir, Irak, Syria, Libya. And then kita ada gurun Sahara. Area Afrika nih, utara Afrika, kita ada Mali, Nigeria kan. And then ke selatan pula di South Africa, Namibia, Botswana dan juga sedikit sebagian Madagaskar. And then ada juga kawasan gurun Atacama meliputi berapa nih? 4 negara nih, Bolivia, Peru, Chile, Argentina lah yang paling luas. And then kita ada di mana nih? Mojave, gurun Mojave di 2 negara, Amerika dan juga Meksiko. Amerika pun ada gurun kan? Kalau kamu nampak di cerita Transformer tuh ada gurunnya juga. Jadi mari kita tengok apakah ciri-ciri ciri-ciri tumbuhan semula jadinya. Kalau ciri-ciri tumbuhan semula jadinya terdiri pada tumbuh-tumbuhan yang tahan panas. Of course lah kan. Pokok jenis xerophyte sahaja yang boleh hidup di kawasan ini. Xerophyte ni maksudnya tumbuh-tumbuhan yang boleh hidup di kawasan cuaca panas. Itu maksud tumbuhan xerophyte. And then pokok di kawasan ini juga tumbuh secara jarang-jarang. Yalah, kan sudah kurang air. Untuk kurangkan persaingan merebut air tu. And then contoh tumbuhan semula jadi ialah cactus, prickly, pokok pear, semak samun berduri, rumput esparto dan juga pokok akasia yang bantut. Pokok akasia ini, bantut ni maksudnya yang tidak membesar lah, mungkin kurang air kan. Ini contoh ni. Rumput esparto, dan kita ada cactus. Biasalah kan. Jadi kawasan kalau di kawasan gurun ni tumbuh-tumbuhnya daunnya kecil.
Contoh macam kaktus, tiada laut daun langsung pun kan, berduri aja. Supaya apa? Supaya dia kurang kehilangan air, ya. Lepas tu dia punya akar pun panjang juga, boleh masuk ke dalam tanah untuk cari air. Ya, kesian di gurun nih kurang air. And then kalau hidupan liar pula macam mana hidupan liarnya? Kalau hidupan liar di gurun, hidupan liar ni adalah jenis yang nocturnal. Nocturnal ni maksudnya hidupan yang aktif pada waktu malam. Kenapa mereka aktif pada waktu malam? Siang dorang buat apa? Tidur. Yalah, kan? Sebab siang panas, waktu malam baru aktif, keluar memburu, cari makanan. Sama lah macam kamu juga. Kalau cuti sekolah, kamu jadi nocturnal kan? Malam saya kamu aktif. Siang tidur saja. Malam apa kamu buat? Aktif apa? Main game, buka Facebook, kan? PUBG, lain drama Korea. Betul kan? Dan kamu menipu. Mengaku saja. Jadi and then hidupan liar nih, gurun panas nih menjimatkan tenaga dan air dalam badan dengan berteduh di kawasan pokok. Biasalah, bukan cak binatang, kita pun suka berteduh kan, tempat sejuk. Malam baru dia bergerak aktif. Dan contoh hidupan liarnya kita ada apa di sini? Biasalah ya unta, scorpion, tu kalajengking, tikus jerboa, cicak hutan, biawak pasir, musang fennec, Aedex antelope, rusa gazelle, banyak lah kamu boleh nampak National Geographic tu. Pilih yang mana satu. Kalau yang dalam buku teks ni dia bagi gambar apa? Kalajengking dengan kodok. Apa beza kodok dengan katak? Katak tu dia kecil. Kodok ni dia besar. Memang besar lah. Ular pun dia mau lawan. Helang pun dia mau lawan juga. Kodok yang paling kuat, kamu tahu siapa? Kodok yang paling kuat. Kodok paling kuat ialah si Gamabunta tu. Kodoknya si Naruto. Kuat kan? Bukan saja kuat, pandai lagi bercakap, isap rokok lagi, pandai lagi mau berlawan kan. Kamu minat kan Naruto? Siapa minat Naruto kita geng. Yang tak minat tu, noob. And then biasalah kan. Cikgu pun lain anime juga. Naruto, One Piece, Attack on Titan. Cikgu tahu kamu pun minat juga tu. Kak kamu minat ni saja kamu layan. Hura, hore, kan Upin Ipin. Best juga. Biasalah untuk hiburan kan. And then kita pergi kepada hutan monsun tropika. Kalau hutan monsun tropika ni kita tengok gambarnya. Ini di kawasan mana? Kawasan kita sahaja. Area bukan Malaysia, Thailand, Laos, Vietnam, Kamboja, area atas sana itulah. Kalau kita tengok di mana nih di Google Map nih, inilah kawasannya. Asia Tenggara saja. Yang monsun tropika di Jawa Barat bawah nih, 10 darjah selatan. And then kawasan Malaysia nih kita nih khatulistiwa, bukan monsun tropika. Yang monsun tropika nih area atas sini nih. Thailand, Laos, Vietnam, Kamboja, dan juga sebagian Filipina. Mereka adalah hutan hujan tropika. Kalau ini Sabah ni Tenom ni, ini tempat saya pula. Jadi kita tengok macam mana di kawasan India, Sri Lanka, Laos, sampai ke India. Jadi contoh tumbuhannya apa? Tidak payah cerita lagi lah. Tapi pokok jati, juluto, sudah kan kita cerita di bab sebelum ini kan. Cuma malas berulang. Panjang juga. Jadi biasanya pokoknya apa? Berdaunnya hijau lebat kan. Tumbuh tinggi 20 hingga 30 meter. Pokoknya daunnya besar, lebar. Banyak pakai cahaya matahari untuk fotosintesis. Contohnya apa? Kita ada apa nih? Rafflesia keril, pokok jati, buluh, orang Sabah cakap bambu. Kalau binatang pula hidupan liarnya, berbagailah jenis binatang liar. Harimau, buaya, monyet itu biasa. Lebih kurang dengan kita. Sama aja. And then kita pergi kepada hutan daun luru sederhana. Hutan daun luru sederhana ni biasa di kawasan Amerika Utara, Jepun, New Zealand, Amerika Selatan, Eropah Barat, Korea Selatan, Australia. Nih bertanda nih. Kita tengok lampetan ni. Contoh tumbuhan sebelah jadinya apa? Pokok beach. Bukan beach tu, bukan beach pantai, bukannya beach. Hey yo beach. Bukan yang itu. Itu lain juga. And then batang pokok ni besar, tebal untuk mengurangkan transpirasi. Transpirasi ni proses kehilangan air dalam tumbuhan. Kan belajar dalam sains kan transpirasi. Contoh hidupan liar pula. Seperti apa? Chipmunk,
And then kita ada beaver, badger, apa nih, white letter, hair streak, banyaklah rusa. Ini binatang-binatang yang nih. Binatang ini tiada di kawasan Khatulistiwa dan juga monsoon tropika. Jangan pandai-pandai cari di hutan mau tangkap. Tiada tuh kamu jumpa. Paling-paling kamu jumpa tapir sama babi hutan. Kemudian hutan konifo. Hutan konifo ini kawasan Amerika Utara, Kanada Utara, Eropa dan Rusia. Ini kawasan bagian bawah sedikit daripada Arktik. Ya, aku mau tengok kawasannya ini. Kalau mana dia punya kawasan? Kita tengok di Google Map. Di atas nih, utara Asia. Sebab di atas ini sudah Arktik kan. Sampailah ke area Kanada di sini, Kanada. Jadi area hemisfera utara, dekat dengan kutub utara. Ini kutub utara di atas nih. Sebelah ya sebenarnya dorang nih. Ya, jadi kita pergi kepada apa nih? Dia punya ciri tumbuhan. Contohnya apa nih? Pokok pen, fir, spruce, sidar. Ini sudah kita bincang di bab lepas nih kan? Berulang kayak ini. Ya. Nah, jadi pokok-pokok ini daunnya kecil untuk elakkan kehilangan air. Lepas itu permukaan daun bersalut licin untuk mengelakkan ancaman frost. Frost ini beku. Ya, takut daun itu pula yang beku. And then ciri hidupan liarnya seperti burung, binatang sangat aktif pada musim panas karena mencari makanan. Yalah musim panas lah baru dapat bergerak sana sini kan. Kalau musim sejuk dorang berhibernasi saja. Dorang stay ya, mencari makanan juga. Kalau binatang ada juga binatang yang dia tidur ya, macam beruang tuh kan tidur saja dia 3 bulan musim sejuk tuh. Contoh hidupan liar ya seperti apa? Beruang, mus, lynx, tupai merah ini kita sudah bincang di bab lepas. Ini contoh gambar lynx, ini mus, bukan mouse mus ini besar, mouse tuh kecil ya. Ini mouse. Tikus. And then settle, hutan-hutan tuh contoh hidupan dan ini. Tidak perlu hafal semua pun. Kamu tahu juga kan. Alright. Kita pergi kepada kepentingan hidupan liar. Kita pergi kepada 8.2 kepentingan tumbuh-tumbuhan semula jadi dan hidupan liar di dunia. Kita tengok di sini kepentingannya umum saja kita tidak cerita detail secara santai saja. Pertama itu pelancongan. Nah, ini orang pergi mana? Pergi Mesir kan, tengok piramid, lepas itu tengok naik unta. Naik unta itu pun itu hidupan lah. Best naik unta. And then penghalang hakisan. Tumbuhan semula jadi memainkan peranan penting dalam menghalang hakisan tanah. Contohnya nih payak air masin. Penting nih hidupan nih. Bukan saya sebagai habitat flora dan fauna. And then kepada ekonomi. Jadi kalau ekonomi ini kita ambillah hasil daripada hutan, kayu balak itu semuanya. And then sumber perubatan. Banyak tumbuh-tumbuhan ini punya bukan saja memiliki nilai estetika. Nilai estetika ini maksudnya nilai kecantikan, nilai seninya. Tapi juga mempunyai nilai dari segi perubatan. Banyaklah biji pen ni pun, prickly pen ni pun. Jadi banyak yang boleh digunakan sebagai perubatan. Apatah lagi kalau negara kita nih yang kaya dengan pelbagai flora dan fauna, di hutan Khatulistiwa dan juga monsoon tropika. Jadi ada 4 saja, pelancongan, penghalang hakisan, ekonomi dan juga sumber perubatan. Jadi pentinglah terutamanya kepada ekonomi negara sebenarnya. Terutama kita Malaysia inilah. Pelancong datang tengok kita punya tumbuh-tumbuhan, tengok hidupan liar kita. Itu juga merupakan sumber pendapatan utama negara kita. Guys, jadi sampai sini saja. Tajuk yang sangat mudah. Kalau Anda kurang paham boleh tanya guru Anda, tapi mustahil lah tidak paham kan. Senang ya kan. Jadi kalau mau berminat mau tengok lagi binatang-binatang liar nih, contohnya kawan-kawan Anda nih harimau, buaya nih, monyet nih, Anda boleh tengok di Google saja. Type saja tuh. Kalau rajin tengok National Geographic. Kalau di rumah duduk depan TV, bukalah channel National Geographic. Tengoklah, binatang dan juga tumbuhan, semula jadi yang ada di dunia ini. Rasanya itu saja daripada saya untuk video kali ini. Kita akan jumpa lagi di bab 9. Guys. Jadi take care. Bye bye.